Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Zalash FB. Hari ini kita akan nak main Free Fire Battleground. Saya adik kepada Zalash Avery. Tanpa membahas, jom kita main. Tengah loading guys. Kejap eh. Okay, dah start. Saya beli pistol kecil dulu sebab dia suruh beli pistol kecil dulu. Saya pro guys, saya dah tidur. Sombong amat. Oh, orang tadi lari je tau, dia kecut ke? Sombong amat. Ya Allah. Susahlah dengan diri. Dah hilang. Hui, woi Ma, kau main game apa tu Ma? Clash Code lah. Dia Free Fire. Mana boleh main ni? Emang apa sih enggak boleh? Okey, dah jumpa dah. Jom kita tembak. Oh, kita dah menang. Saya kedua guys. Kita beli shotgun je lah. Dengan blue wall. Oh, Ma, kau beli apa ya? Beli pistol shotgun lah. Dah nak mati juga dah. What? Help me. Tolong saya. What the fuck? Lawa ah bocah ni. Help me. Tolong saya. Kena tolong lah. Oh, hebat aja ni. Kena tolong lah.
Wih, hebat dia ni. Kita semua lompat dia, tembak dia. Tembak dia, alah, mati pula lah. Kita tengok orang lain lah. Kita semua lompat lagi, tembak dia. Tembak dia, alah, mati pula lah. Kita tengok orang lain lah. Sorry. Jom, kita kedua baru. Lah, kita nombor baru. Terima kasih. Terima Sorry guys, kusyuk sangat. Sampai ini tengok cepat. Menang. Senang je lawan tiga orang ni. Menang. Bila dia berkemah, senang. Tangan bocah laju guys. Sorry juga. Saya rasa saya menang ni. Kitai ada ni. Saya rasa saya menang ni. Kitai ada ni. Alah, mati pula. Aduh, kita sikit lagi nak kira orang ni. Mati. Semua mati. Bila saya pula. Kita beli vest atau kita beli keluar. Okey. Seorang ni tak nak buat. Taklah. Bocah dalam bahasa Melayu budak. Mati lelaki. Mati. Susah lah. Tapi tipu je ni bukan Imba Junior. Orang Imba Junior lah yang rasa terhebat di Indonesia. Dia hebat tau. Dia top global. Tapi kurang hebat daripada Frontal. Frontal lagi kuat tau. Siapa tak kenal Frontal? Tapi kurang hebat daripada Frontal. Frontal lagi kuat tau. Siapa tak kenal Frontal tak tahu lah. Sorry Imba Junior. Tapi kau power juga. Alah, 3-1.
mati. Dah mati. Tembak dia, tembak dia. Mati. Tembak dia, mati kau. Mati kau. Mati. Mati kat belakang. Oh, sorry, kita gak kalah. Okay, bye. Tutup lah. Macam mana?